Mari. Stop. Lama hari raya. Maaf, saya dah mati. Ya. Ini ada apa masalah? Boleh saya bantu? Sekejap. Selamat hari raya. Maaf saya batin. 00. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat pulang ke kampung. Berhati-hati apabila kembali di jalan raya. Selamat hari raya, maaf lahir dan batin. Bye bye. Salam Idul Fitri Al Mubarak min al aidin wal faizin. Ma salamah wa ila liqa. Balik kampung naik basikal apa? Assalamualaikum. Balik raya naik basikal lima kaki. Lebih baik naik kereta. Sejuk walaupun jam. Selamat hari raya Aidilfitri. Maaf lahir dan batin. Bye. Gak tu jauh, warna-warna pun, gaya, kita ketak semua balik kampung. Jom kita balik kampung. Jom! Lepas gosok baju, kita pakai baju, kita beraya lah. Selamat Hari Raya, Maaf Zahir dan Batin. Hai, pakai baju warna mana dia tahu ni? Warna pilihan saya. Bayang. Pandang kan ini. Allah. Saya mau cakap
mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua rakan sahabat SK Surut dan warga Sekolah Kebangsaan Surut. Sekian. Selamat Hari Raya Maaf Zahir dan Batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bagi pihak warga SK Surut mengucapkan selamat Hari Raya.